Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Reza Roslan dalam 15 Minit MMTV edisi 4 November 2025. Kita ke berita utama. Kerajaan hari ini bersetuju berkenaan cadangan untuk menaikkan had maksimum penggunaan petrol bersubsidi di bawah program Budi Madani RON95 bagi pemandu e-hailing daripada 600 liter kepada 800 liter sebulan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata langkah itu dipertimbangkan selepas kerajaan menerima maklum balas daripada pemandu e-hailing yang mendapati jumlah semasa masih belum mencukupi untuk menampung kos operasi harian mereka. Menurutnya sebarang keputusan akan dibuat berdasarkan data dan rekod penggunaan sebenar bagi memastikan bantuan disalurkan kepada kumpulan yang benar-benar memerlukan. Ujarnya, sebelum ini kerajaan sudah meningkatkan hub subsidi bagi pemandu e-hailing aktif daripada 300 liter kepada 600 liter sebulan, membabitkan seramai 58,000 pemandu aktif yang layak di seluruh negara. Beliau berkata demikian kepada Ahli Parlimen Bukit Bendera, Shalina Abdul Rashid, PH Bukit Bendera, semasa waktu pertanyaan Perdana Menteri di Dewan Rakyat hari ini. Perdagangan Timbal Balik ART 2025 yang ditanda tangani antara Malaysia dan Amerika Syarikat pada 26 Oktober lalu telah melalui proses penelitian undang-undang oleh Jabatan Peguam Negara sebelum dibentangkan kepada Jemaah Menteri. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata setiap fasa rundingan disertai semakan perundangan bagi memastikan negara tidak menandatangani sebarang perjanjian yang bercanggah dengan perlembagaan persekutuan atau kepentingan negara. Anwar turut berkata keputusan tarif yang diumumkan Amerika Syarikat adalah unilateral namun negara memilih untuk menjalankan rundingan bagi mempertahankan kepentingan ekonomi negara termasuk hak mengenakan tarif balas jika perlu. Beliau juga menegaskan terdapat klausa pelindungan dalam perjanjian tersebut yang memastikan undang-undang domestik dan dasar ekonomi seperti pelindungan bumi putra kekal terjamin. Lebih 100 orang penduduk kampung Kuala Sungai Baru yang terjejas dalam insiden letupan paip gas di Putra Haik bakal memfailkan saman terhadap Kerajaan Negeri Selangor dan Syarikat Petroleum Nasional Berhad Petronas dalam masa terdekat. Setiausaha Pertumbuhan Kebajikan Penduduk Kampung Kuala Sungai Baru, Badli Nordin berkata penduduk sudah melantik peguam dan kini dalam fasa akhir penyediaan dokumen sebelum tindakan saman difaikan ke mahkamah. Menurut Badli, peguam yang dilantik turut menjalankan tinjauan teknikal bersama jurutera bagi menentukan anggaran jumlah tuntutan pampasan dan ganti rugi. Katanya tindakan saman itu difaikan secara berasingan daripada persatuan penduduk lain kerana setiap persatuan melantik peguam yang berbeza. Sementara itu, Wakil Penduduk Sabri Nordin berkata saman tersebut merupakan saman teladan untuk Kerajaan Negeri dan Petronas bagi penduduk menuntut ganti rugi akibat kecuaian dalam menangani insiden pipe gas berkenaan. Tambah Sabri Petronas sebelum ini pernah menghantar wakil peguam dan memaklumkan penduduk boleh membuat tuntutan kerosakan namun mereka dinasihatkan supaya menunggu proses undang-undang berjalan bagi mengelakkan risiko pampasan ditolak. Polis kini menyiasat kematian seorang pempengaruh media sosial wanita warga Taiwan yang ditemukan maut dalam sebuah bilik hotel di Jalan Kong Lee dengan kes itu disahkan sebagai kes bunuh. Mangsa berusia 31 tahun dikenali sebagai Seah Yun Sin dikatakan tiba di Malaysia pada 20 Oktober lalu sebelum ditemukan maut dua hari kemudian dalam tak mandi di bilik penginapan yang disewanya. Siasatan turut mendapati penyanyi rap, rap tempatan Nip Namewi atau nama sebenarnya Wi Ming Chi, 42 tahun, berada di lokasi sama ketika kejadian dan dipercayai individu terakhir bersama mangsa sebelum kematiannya. Menurut sumber, ujian air kencing terhadap Namawi didapati positif beberapa jenis bahan terlarang termasuk amfetamin, meth, ketamin dan THC menyebabkan polis menahan artis berkenaan untuk siasatan lanjut. Pihak berkuasa memaklumkan kes yang pada awalnya diklasifikasi sebagai kematian mengejut kini disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Kesesaan kerana membunuh dan tangkapan lanjut akan dibuat dalam masa terdekat. Sementara itu, Namawi menafikan sebarang pelibatan dalam kematian pepengaruh terbabit serta menolak dakwaan penggunaan dadah sambil menegaskan beliau bersedia memberi kerjasama penuh kepada pihak polis. Khususan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam Iklaneka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari? Semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari Iklaneka.com Dok itu sadar kan dok marah. Mahkamah Tinggi Johor Bahru hari ini mengekalkan hukuman penjara 10 tahun ke atas seorang peniaga kerana menyebabkan kecederaan parah terhadap bekas isteri ketiganya, Jahidah Nordin, 47 tahun sehingga koma 4 tahun lalu. Hakim Atan Mustafa Yusuf Ahmad hari ini menolak rayuan yang difailkan Rosmaini Abdul Raof, 42 tahun dan mengekal keputusan Mahkamah Seksyen pada 9 Disember 2024. Dalam prosiding sama, mahkamah turut menolak permohonan silang dibuat pihak pendawaan terhadap tempoh hukuman penjara yang dikenakan terhadap tertuduh. Mahkamah turut meningkatkan jumlah jaminan daripada RM15,000 kepada RM25,000 serta dua syarat jaminan sebelum ini dikekalkan iaitu melapor diri di balai polis setiap sebulan dan dilarang mengganggu mangsa serta saksi pendawaan. Pada 17 Jun 2021, Rosmaini mengaku tidak bersalah atas pertuduhan dengan sengaja menyebabkan kecederaan ke atas Jahidah dengan memukul kepala, muka dan tangan serta menghentak kaki pada belakang badan sehingga menyebabkan kecederaan parah. Hubungan cinta pepengaruh Amira Khan bersama pelakon popular Indonesia Jeffrey Nicole didakwa sudah menemui titik nota. Status percintaan mereka sekali lagi menjadi tumpuan apabila masing-masing sudah tidak lagi mengikuti akaun media sosial masing-masing lebih menguatkan lagi dakwaan itu apabila semua foto bersama sudah dipadam di akaun Instagram mereka namun tidak ada sebarang perkongsian dimuat naik pasangan itu sebagai petunjuk mengesahkan keadaan hubungan mereka ini kali kedua hubungan mereka dikabarkan retak di mana sebelum ini hal serupa terjadi pada April lalu. Namun mereka kembali berdamai selepas itu. Jeffrey dan Amira sebelum ini secara terbuka berkongsi hubungan masing-masing. Malah pelakon Ali Topan itu juga mengakui mempunyai hasrat untuk menyunting Amira sebagai isteri. Kita ke berita dunia, lebih separuh bongkar ais yang melitupi Artatika berisiko runtuh menjelang tahun 2300 sekaligus mencetuskan peningkatan paras laut global sehingga 10 meter. Kajian oleh sekumpulan saintis dari Universiti Sorbonne Paris meramalkan sehingga 59% pongka ais Antartika boleh runtuh dalam tempoh 275 tahun akan datang jika pelepasan gas rumah hijau terus meningkat. Sekiranya senario itu berlaku, bandar dan kawasan pesisir di seluruh dunia akan bakal tenggelam antaranya di United Kingdom termasuk bandar seperti Hull, Glasgow dan Bristol yang dijangka hilang dari peta manakala di Amerika Syarikat penduduk di daerah Houston, New Orleans dan Miami berkemungkinan besar terpaksa berpindah ke kawasan pedalaman Antartika kini mempunyai 64 bongkah ais di mana 15 bongkah utama berfungsi sebagai perisai keselamatan untuk melambatkan aliran ais dari daratan ke lautan Bekas Presiden Amerika Syarikat, Barack Obama dilaporkan menghubungi calon Datuk Bandar New York daripada Parti Demokrat Zohran Mamdani untuk menyatakan sokongan serta menawarkan diri sebagai penasihat tidak rasmi beliau. Obama turut memuji pendekatan kempen Mandani yang berani dan segar menentang dua pencabar utamanya, bekas Governor New York Andrew Cuomo dan calon Republikan Curtis Lewa. Dalam baris itu, Mandani yang kini mendahului saingan dengan 40% sokongan memperjuangkan dasar menaikkan cukai golongan kaya, mengekang kadar sewa serta memperluas perumahan awam bersubsidi. Namun pandangan sosialis dan kritikannya terhadap Israel menimbulkan kebimbangan dalam kalangan pemimpin demokrat yang bimbang ia boleh menjejaskan imej parti di peringkat nasional. Terkini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Merangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. Berita ekonomi pelaksanaan sistem e-invoice oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia LHDN menunjukkan pencapaian memberansangkan apabila lebih 106,000 pembayar cukai dilaporkan menggunakan sistem itu dengan jumlah transaksi direkodkan melebihi 675 juta ringgit setakat ini. Timbalan Menteri Kewangan Lim Hui Ying berkata pencapaian itu mencerminkan kejayaan agenda pendigitalan hasil negara yang bukan sahaja mempercepat urusan percukaian malah memperkukuh keterusan dan integriti sistem kewangan awam. Beliau berkata LHDN bukan sekadar agensi pemungut cukai tet tetapi menjadi tonggak penting dalam membina kepercayaan rakyat terhadap sistem kewangan kerajaan. Dalam barik itu, beliau turut mengumumkan bahawa sistem taksir sendiri STS Duti Stem akan dilaksanakan bermula 1 Januari 2026 sekaligus membolehkan pembayar Duti menaksir sendiri kadar dan amount Duti Stem. Harga minyak mentah dunia dijangka mengalami penurunan tahun depan berikutan lebihan bekalan serta pertumbuhan permintaan yang semakin perlahan di pasaran global. Penganalisis menjelaskan langkah pengeluar utama yang masih mengekalkan kadar pengeluaran tinggi walaupun permintaan menurun menjadi antara faktor utama yang menekan harga komoditi itu. Selain itu peralihan dunia kepada tenaga boleh diperbaharui dan hus usaha pengurangan karbon turut mempercepatkan tekanan terhadap pasaran minyak mentah dalam jangka sederhana. Sektor tenaga di Malaysia dan rantau Asia Tenggara disaran bersedia lebih awal bagi menghadapi perubahan ini supaya kesannya terhadap ekonomi dan pelaburan dapat diminimumkan. Kerajaan serta pihak berkepentingan pula perlu memantau secara rapi perkembangan pasaran global dan mengambil langkah strategik agar kejatuhan harga minyak mentah dapat diuruskan dengan berkesan demi kestabilan ekonomi negara. Kita ke berita sukan, pemain perseorangan profesional negara Li Zijia menarik diri daripada kejohanan badminton Kumamoto Master di Jepun yang dijadual berlangsung dari 11 hingga 16 November ini. Berdasarkan laman rasmi Kejohanan, nama Zijia disahkan dalam senarai penarikan diri bersama beberapa bintang dunia termasuk Victor Asselsen, Ender Antonsen dan Jonathan Christie. Zijia sebelum ini berehat panjang selepas menarik diri pada pusingan pertama China Master akibat kecederaan belakang yang masih belum pulih sepenuhnya. Dengan ketidakan Zijia, Malaysia kini bergantung kepada Liu Leong Jun Hao dan Justin Ho untuk menggalas cabaran negara dalam kejohanan bertaraf Super 500 itu. Arsenal berpeluang untuk menyamai rekod berusia 122 tahun sekiranya mampu menamatkan aksi Liga Juara-Juara Eropah UCL tanpa bolos menentang Slavia Praha di Fortuna Arena awal pagi esok. Ketika ini skuad kendalian Mikel Arteta itu sudah meraih tujuh kemenangan tanpa bolos berturut-turut menyamai pencapaian hebat yang pernah dilakukan oleh Josh Graham semasa membimbing The Gunners pada 1987. Arteta dan barisan pemain akan mencipta satu lagi sejarah baru kali ini sebagai skuad Arsenal yang pertama merekodkan lapan kemenangan tanpa bolos berturut-turut sejak 1903 ketika kelab itu masih menggunakan nama Woolwich Arsenal. Perkembangan itu menjadi kejayaan cemerlang oleh Arteta dan anak-anak buahnya yang kini dilihat sudah memiliki resipi kukuh di barisan pertahanan setiap kali mengharungi perlawanan. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Rabu 5 November 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar Cosmo untuk Samlesia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya, Reza Roslan. Assalamualaikum dan jumpa lagi.